Pakansin daw ka bang hulu, ani onere. Uli. Apa seorang lu eh? Ni bukan cover ni skyline eh? dia tak dengar. Tapi dia nampak macam ori ni. Oh. Dia juga dia bukan side track cover skyline eh? Dia tak boleh jadi eh? Woi. Betul skyline ni. Jadi ni. Nak serang lah, okay, baik.
minta penonton semua yang dekat pagar tu tolong ke dalam sikit, minta tolong, minta tolong ke dalam sikit. Abang baju merah tu semua tolong masuk ke dalam sikit.